Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good. Okay, so today we will go for topic 5. Questions because I want to try if let's say it's okay. I will upload the notes, video lecture in our new, okay, to make sure that you can have it kept back during this YouTube, okay, YouTube Okay. Alright, so without further ado, we're moving to topic 5, starting a bit financing, starting and financing a small business. Okay, Assalamualaikum again. And okay, okay. A learning objective after learning this chapter, the student should be able to number one understand how to start and finance a small business. And for the learning outcomes, after learning this chapter, the students will be able to number one define the economic goals of the small businesses, and then identify the characteristic of the small businesses and entrepreneurs, and the third one explain the business plan and financing a new business. Alright, so we start with the economic roles of the small business. Okay, definitions of the small business. Okay, small business administration gives the following definitions. Okay, number one is independently owned and operated. Selalunya mereka ni berdiri dengan sendiri dan mereka menjalankan perniagaan secara sendiri. Okay, and not dominance in its kerana tidak monopoli lah dalam bidang tersebut, kerana mereka mencuba pada dasarnya perniagaan yang memberi hasil yang baik pada mereka, and relatively small in terms of annual sales. Dari segi dia punya jangkaan, kita kata keuntungan lebih kecil berbanding partnership dan juga sole proprietorship, berbanding corporation company, and fewer than 500 employees. Selalunya kurang daripada 500 pekerja. Okay, but under the small business actually they have two. Okay, they have medium size and also small business. So less than 100 and so less than 50 employees, full-time employees is categorized as small business enterprise, small business enterprise, and satu tu medium enterprise, less than 150 full-time workers. Jadi konteks untuk ITP punya subjek masih kecil, jadi you kena just known that less than 500 employees. Okay, and for the economic roles of the small businesses, apakah peranan yang diberikan dari segi untuk peniaga secara kecil? Number one is provide jobs. Dia memberikan dari segi peluang pekerjaan kepada orang-orang di sekeliling yang memerlukan pekerjaan. And then number two, introduce the new products, memperkenalkan produk terbaru. And the third one, supply the needs of the large corporation. Kadang-kadang peniaga kecil ni merupakan pengeluar ataupun memberikan supply ni lebih kepada sempat supply pula pengeluaran, memberikan pengeluaran kepada company-company yang besar yang mana mereka memerlukan peralatan atau memerlukan sumber-sumber yang kadang-kadang dibuat oleh syarikat yang kecil, and provide specialized goods and services. Mereka lebih kepada specialized focus pada goods ataupun produk atau perkhidmatan yang mereka hendak jalani. Jadi if you realize, this is more on the concern of why the economic growth is giving in the small business. Kenapa apa tu perniagaan kecil ni sangat penting dalam ekonomi. Alright, and then we're moving to the characteristic of the small businesses. Okay, as you can see from here, they have two distinct style. Ada dua jenis yang perbezaan antara the character of the small business. Number one, a lifestyle businesses, yang lebih kepada cara hidup, perniagaan yang memaparkan ataupun yang menunjukkan lebih kepada corak kehidupan tu. Contohnya firms built around the personal or financial needs of the individual family. So dekat sini perniagaan itu direka bentuk, perniagaan itu dibangunkan bertujuan untuk membantu dari segi kewangan keluarga yang memerlukan. And then high growth venture run by team rather than individual. Selalunya high growth venture ni lebih kepada perniagaan yang mempunyai dia punya tunjang ataupun grup kumpulan pikiran yang besar. Jadi dijalani oleh orang kata sekumpulan ataupun berdasarkan individu itu sendiri, perseorangan. Expand rapidly via large investment capital. Selalunya merujuk kepada
lebih kepada kita kata pelaburan yang besar. And introduce the new product or services to the large market, memperkenalkan produk terbaru atau perkhidmatan kepada market ataupun pasaran yang lebih besar. Okay. And and then limited sources in terms of kalau mereka beberapa limitasi ataupun had dalam kita menjalani bisnes ataupun perniagaan secara kecil ni. Yang pertama, lack of the support services. Dari segi perkhidmatan untuk dokongan tu sangat kurang berbanding kita kata syarikat yang besar, sebab syarikat yang besar mempunyai nama tegah di kata sekitar ni lah, bank contohnya macam badan-badan kewangan ataupun bank lebih percaya kepada mempunyai nama ataupun saiz perniagaan tersebut. Lack of the conveniences dari segi facilities lah, kita kata perkhidmatan infrastruktur yang kurang berbanding company-company besar. Company kecil ni selalunya itulah dia punya kekurangan dan kekangan. Dan lack of the fringe benefit available in the large corporation. Ini dari segi faedah-faedah lah, yang mana kadang-kadang company besar mampu untuk bagi pada pekerjanya, tetapi faedah-faedah itu tidak dapat diberi kepada pekerja-pekerja yang berada dalam company yang kecil. Innovation, case study show that being small can stimulate innovation. Mengikut daripada kajian yang mengatakan bahawa perniagaan yang kecil selalunya dia menyasarkan atau lebih kita kata dari segi inovasi lebih terperinci ataupun fokus kepada perniagaan kecil, sebab perniagaan kecil dia mudah untuk kita melakukan perubahan. Small businesses can make decision faster, dari segi keputusan lebih cepat, lebih mudah, and the owner of the small business are more accessible. Dia pemilik kepada syarikat kecil maksudnya mudah untuk kita dapati atau capai. Maksudnya senang untuk kita berjumpa berbanding kalau company-company corporate yang besar selalunya mengambil masa yang agak macam lama untuk kita membuat temu janji dan sebagainya. Tapi mereka lebih informal lah kalau company-company kecil ni. Employees have the greater opportunity for individual expression. Jadi untuk company-company ataupun syarikat kecil, selalunya mereka mempunyai peluang yang besar untuk menyatakan dari segi dia punya apa hasrat mereka untuk membuat inovasi, sesuatu kajian ataupun mau perubahan produk baru, inovasi dan sebagainya. Mereka senang untuk menjalankan dia secara terus, sebab keputusan yang dibuat lebih cepat berbanding company-company yang besar. Big companies cannot move as quickly. Dia kata, kenapa syarikat-syarikat besar ni susah untuk bergerak secara cepat? Number one, requires proposal, research, reports and meeting. Sebab dia company corporate, kebanyakan dia memerlukan kadang-kadang kita kata pelan-pelan bisnes yang secara formal lah, yang kemudian memerlukan kajian-kajian daripada report yang dibuat, kemudian kena ada meeting ni kena ada mesyuarat yang sana, dan kena ada minutes of meeting, kena kita kata kena direkodkan meeting-meeting yang berkenaan apa perkara yang dibangkitkan, sebab dia kena dijalani secara formal. Kemudian to combat the slowness, large firm dividing companies into small units. Selalunya untuk combat slowness ni, maksudnya untuk orang kata mengatasi masalah dari segi keputusan yang dibuat secara lambat dan sebagainya. Selalunya syarikat besar ni apa mereka buat, mereka bahagikan dia orang punya syarikat kepada bahagian-bahagian yang lebih kecil, unit yang lebih kecil, atau kita namakan sebagai sub-business unit, atau kita kata perniagaan secara unit sub, yang secara kecil lah. Some companies hire entrepreneurs, ada setengah company juga dia memastikan supaya mereka boleh merekrut ni macam kita mendapatkan usahawan. So entrepreneurs, people who create innovation within an organization. Jadi usahawan ni akan cuba untuk cipta sesuatu inovasi yang baru di dalam organisasi tersebut. Dan entrepreneurs juga adalah orang yang sanggup risk taker in the private enterprise, orang yang sanggup mengambil risiko. Ini untuk topik ni lah. Dan the factors contributing to the increasing in the number of the small business. Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi, yang menyumbang kepada kenaikan orang kata lambakan lah kenapa berlakunya perniagaan kecil ni. Kenapa berlaku ni sekarang, kalau kita tengok lagi zaman COVID ni, di mana-mana orang berniaga. Jadi yang pertama, a competition between the small business and the large business use internet. Jadi berlakunya kita kata persaingan di antara perniagaan kecil dan perniaga yang menggunakan internet sebagai kita kata medium untuk bekerja.
menjalani perniagaan. And kemudian use of the internet as the medium to communicate with the customer and the suppliers around the world. Macam Miss cakap tadi, sebab mereka menggunakan internet untuk berkomunikasi dengan seluruh orang kata pelanggan di seluruh dunia. Jadi customer tu tidak hanya terhad di dalam Malaysia, malahan di luar. Kalau sekitar Asia mungkin daripada Brunei, Indonesia, daripada Singapura, daripada Thailand, daripada India, China dan sebagainya. Easily access of the internet. Sekarang kita katakan Malaysia mempunyai orang kata according to the statistik, memang dari segi capaian internet itu mudah. Cakap saja telco mana, mereka masing-masing cuba untuk memberikan kemudahan telco yang terpantas kepada semua pelanggannya dan easy to work at home. Jadi kalau start COVID, kalau you tengok kan, mak ayah ke, okay, ataupun abang kakak awak start dah untuk bekerja dari rumah. Even easy to work from home. Okay, it's not easy to say, right? Betul-betul. Tak nafikan kerja dari rumah tu memang easy, dia convenience dengan kita. But somehow ada dia punya kekangan dan juga dia punya kebaikan. Jadi easy to work at home maksudnya dengan internet pekerjaan kita still juga berjalan. Alright, so dia kata kat sini rise in the number of women and also minority small business owner. Dia kata minority owned firm now numbers 18.6% of the all small businesses. Jadi kita minoriti adalah pemilik syarikat yang kecil adalah 18.6%. Saya percaya statistik ini tidak berubah dan semakin meningkat. Dan women-owned small business has also increased sharply over the past 3 decades to 39% of the all small businesses. Jadi kalau kita tengok dekat sini, 39% menyumbang kepada perkembangan syarikat kecil yang mana mereka adalah pemiliknya rata-rata daripada wanita. Jadi kalau kita ambil very simple example lah, kalau you tengok dekat Kelantan ya di wakaf di wakaf Siti atau pasar Cina Hijab, there is 100% of the majority women is entrepreneur. Kebanyakan usahawan adalah berada di sekitar kota-kota utama di Kelantan, yang mana wanita yang orang kata pemilik utama lah. Mungkin dari segi kerajinannya, hardworking and then they never give up. And the first and foremost, of course, they want to actually more on kita kata to support the family, the financial dan sebagainya. And women are becoming the owners of the small businesses for two reasons. So dia kata selalunya kenapa wanita ini menggunakan orang kata benefit sebagai small business ini, menggunakan perniagaan kecil ni. Number one, because of more flexible work arrangement. Senang nak misalnya buka, bila tutup, bila dan sebagainya, waktu dah habis dan sebagainya, sebab fleksi dari segi work arrangement, kita tak bekerja dengan orang. Number two, barriers to the advancement, dari segi halangan kepada kita nak pergi ke depan. Contohnya glass ceiling ni kalau tak faham maksudnya dia menghadkan supaya wanita menjadi sebagai seorang pemimpin. Ini isu juga lah dalam dunia besar, dalam semua manusia, sebab dia memberi limitasi bahawa wanita tidak boleh di kalangan pemimpin. Okay. Alright, and then kita pergi kepada starting a small businesses, characteristic of the small characteristic of entrepreneurs. Number one, memang kena disiplin. Kita undeniable on this. Kita kena jadi seorang yang berdisiplin. Okay, kalau tak disiplin kita tak boleh jadi seorang entrepreneur, usahawan, sebab kita bekerja dengan masa kita sendiri. Kalau kita fikir macam nak rehat aja, kita takkan jadi seorang usahawan. Yang kedua adalah control destiny. You tahu arah hala tuju kat mana dengan adanya business plan tadilah, kena ada plan business. Dan ketiga, listen to intuitive. Intuitive ni maksudnya gerak hati. Kita dengar kepada pengalaman dan rasa hati yang pernah kita lakukan sepanjang melakukan perniagaan, ataupun daripada mentor-mentee yang pernah melakukan perniagaan. Jadi you listen to the intuitive. And then number 4, relate well to others. Ini networking lah. Kita berkomunikasi dengan pelanggan, kita berkomunikasi dengan kita punya customer, buyers. And then in directly sebenarnya kita berhubung dengan kita punya networking platform kita. Dan yang kelima, eager to learn skills. Bila kita jadi seorang usahawan, kita ada naik turun dalam bisnes. Jadi kita belajar satu kemahiran yang baru. Bila kita jatuh, kita tahu macam mana kita nak naik semula, kita nak bangun semula dalam perniagaan kita. Learn from mistake. This is the perfect
perfector, can I say that perfector and the best learning that we can get from any others unless we have to undergo it. Jadi kita belajar daripada kesilapan, dan kesilapan kita lakukan, kita tidak akan cuba untuk ulangi sendiri sebab kita dah melalui ini sekali. Jadi saya ingat lagi pernah ada satu muallim cakap, setiap kali kita melalui sesuatu kesalahan yang kita buat, kita akan cuba kita tidak mengulangi, dan kita bertaubat tak nak mengulanginya. Jadi bila kita tak ulang benda tu, kita akan beringat. Dan nombor 7, stay abreast of the market changes. Stay abreast ni bermakna kita akan sentiasa alert apabila berlaku di perubahan dalam pasaran. Kita sentiasa untuk aware, ataupun kita kata quick changes lah. Kalau kita tengok ada sesuatu perubahan update, kita pun akan mengikut ni. Okay, kemudian exploit the new opportunity, bermaksud kita berebut peluang yang baru. Okay, peluang ni datang sekali. Kalau orang cakap kan, kita akan datang 2-3 kali. Tapi kalau sekali you tak rebut, means you have lost the opportunity. Okay je? Bila you tak ambil peluang tu, bermakna you seperti macam tidak mengambil lah peluang tersebut dan tidak merebut apa yang mungkin datang sekali sahaja dalam hidup. Kemudian seldom follow trends. Ini jarang untuk mengikuti perkembangan. Mungkin juga, tapi saya rasa usahawan sekarang selalunya terpaksa mengikuti perkembangan yang terbaru. Driven by ambition. Mereka selalunya dipengaruhi oleh cita-cita, apa yang mereka ingin kejar, apa yang mereka capai. And then think positively. Ini paling penting. Husnuzon. Jadi sentiasa husnuzon, optimis, because you will motivate you with the positive charges ataupun vibes. And then number 12, excitement and reward of risk taking. Setiap kali you dapat sesuatu, you can go for the excitement, and then every single of the risk taking, you akan reward yourself. You akan dapat sesuatu, you akan menghargai diri you. How do you reward yourself? In many ways. Dan yang ke-13, start with the small money and operate informally. Start dengan amount yang sedikit dulu. Jangan terus tamak ambil 2 juta atau puluhan ribu ataupun beratus ribu. Start dengan amount yang kecil-kecilan dahulu sebab kita cuba nak test market. Cuba test lagi kita cuba untuk tengok bagaimana keadaan market, dan kita cuba untuk kita kata laburkan untuk perniagaan kita. Dan yang ke-14, diverse background in education and business experience. Jadi berlakunya perbezaan dari segi orang kata kita kata latar belakang, dan juga kadang-kadang kita kata education ni, pendidikan yang berbeza, dan kadang-kadang latar belakang dan pendidikan yang berbeza ini akan mematangkan dari segi buat perniagaan tu, dari segi pengalaman tu sendiri. Dan yang ke-15, innovative ideas or better ways of performing task. Jadi macam mana kita nak pastikan you have the innovative idea. So of course kita kena cuba think out the box, berfikir di luar kotak. Jadi macam mana nak fikir luar kotak? Kena kita rajin-rajinkan untuk sentiasa banyak membaca, kita dengan sesuatu yang baru. The best thing is kita banyak belajar daripada mentor-mentee. Jadi dari situ, bila kita ada brainstorming, kita ada perbincangan, minda kita akan terbuka. Kita tak macam kakak bawah tempurung, frog under the lips. Okay, so untuk part 1 ni, Miss akan berhenti dekat sini. Miss akan bagi you all exercise after this. Lepas tu Miss akan sambung part 2, insyaAllah. Dan at the same time, don't forget to subscribe my channel, Miss Noorsyalina Nordin. Thank you. Bye. I will continue after this second part, insyaAllah.